Assalamualaikum, my name is Nadir. Welcome to my YouTube channel. So today kita akan buat satu video membaik pulih Samsung Galaxy Note 3 N9005. Kita akan tukar USB port, charging port yang rosak kepada yang baru. So stay tuned. Sebelum itu, anda dah tengok video unboxing baju daripada Abang Cerah. Dekat situ kita ada buat satu giveaway. So kalau nak ikut, silalah tengok video dekat atas ni. Okay, thank you. Okay, ini adalah satu unit Samsung Galaxy Note 3 yang saya gunakan dari start tahun 2014 sehinggalah sekarang. Dan ini adalah replacement unit untuk charging port. Kita akan gunakan untuk replace dekat Samsung Galaxy Note ni. So apa yang tools yang kita perlukan adalah screwdriver Phillips, iaitu 1.2 mm. Okay, pertama sekali kita buka back cover dia. Dan jangan lupa kita perlu remove dia punya bateri dan juga dia punya pen, S pen dia. Semua skru dekat back cover ni terdapat 12 biji semuanya. So kita perlu buka semua. Lepas tu baru kita dapat pergi dekat bahagian motherboard. Okay, dah selesai kita buka dia punya skru. Kita tengok dekat tepi-tepi dekat battery cover ni, kita just compact dia. Okay, compact perlahan-lahan. So anda akan boleh buka dia punya pin lock tu lah. Ke semua tepi-tepi tu kita buka. Alright. Okay, dekat sini saya ada kesalahan, iaitu satu lagi skru saya belum buka. Okay, jangan ikut kesalahan ini. Semuanya ada 12. Saya cuba buka tadi 11. So ini adalah yang ke-12. Sekarang baru senang nak buka. So kita dah buka dia punya back cover. Okay, dekat sini ada flex cable. Kita perlu cabut dia punya flex cable. Okay, kita menggunakan frying tools ataupun benda plastik yang kita boleh guna untuk buka lah. So kalau pakai kuku pun boleh, cuma lebih efficiency, lebih selamat kita menggunakan tools plastik ni untuk buka dia. And then dia punya antenna cable kita perlu buka. Okay, sebab benda ni mudah rosak, so kita perlu berhati-hati. Dekat chipset USB charge ni, USB port charge ni, dia ada stiker, ada pelekat dekat bawah chipset ni. So kita compact dia menggunakan frying tools yang plastik lah. Just kita slide in perlahan-lahan masuk supaya tidak merosakkan kita punya smartphone lah, sehinggalah dia terbuka.
Okey, dekat sini ni adalah yang rosak tadi. Kita tengok dekat dia punya USB port memang ada pin yang dah patah. Kita tengok pada yang chipset USB port yang baru, kita tengok dia ada pin dia masih. Okay, alright. Sebab tu dia tak boleh cas, so kita kena replace dengan cara ni lah. Okay, dekat chipset yang baru ni memang ada disediakan pelekat dia. So kita buka saja plastik warna biru ni dan kita lekatkan pada motherboard mengikut lubang-lubang yang telah sedia dan arrangement dengan kita punya casing dekat handphone ni lah, right? Supaya kita senang nak close, kita nak kunci dengan dia punya screwdriver nanti dalam keadaan yang masih sama. Okey, kalau dah selesai, kita pasangkan balik dia punya back cover. Tapi jangan screw dulu ya, sebab kita kena test USB chipset tadi, USB port untuk chipset tadi berfungsi dengan baik. So kita tutup dulu, jangan screw dulu. Lepas tu kita masukkan bateri dan kita cuba cas. Okey, berfungsi dengan baik. So kita perlu cabut balik, tanggalkan bateri dan kita screw balik ke 12 screw tadi. Dan kita pasang bateri, pasang back cover dan juga S-pen dia. Dan kita test lagi sekali dalam keadaan semua dah complete lah. Alhamdulillah, semua dapat digunakan. Okay, bagi sesiapa yang mencari chipset ataupun replacement, saya sarankan anda pergi ke link dekat bawah ni. Anda boleh beli replacement yang sama seperti saya ataupun barang-barang yang lain. Anda boleh rujuk kedai dekat bawah ni lah. Okay, itu saja daripada saya. My name is Nadin. Assalamualaikum.